Okay geng, assalamualaikum. Selamat pagi. Ini aku tengah ni rumah jurang ni. Turun 4 orang ni. Aku 4 orang ni. Okay. Dah ada strut ni. Wah, ada strut ada lah video. Cik besar lain ke. Okay. Apa-apa kita makan dulu. Ni pula lewat ni. Okay. Bye. Oh, strut. Balik-balik atas, balik atas. Oh, sebarau, geng. Alhamdulillah. Asyeng. Wih, sebarau. Bahalu. Okey, geng, ni. Ambil spoon. Okey, tak. Alhamdulillah. Okay geng, kan tengah geng. Kan tengas. Tengas. Oh, mantap. Boleh. Boleh dah. Allah. Oh gagah ya. Tu. Alhamdulillah. Adalah seng. Mantap. Okay geng, tengah. Terlepas dulu. Okay. Oh, bye-bye. Oh, oh, oh. Oh, oh, strike. Strike kan? Kat tengah. Oh, alhamdulillah. Tu dia. Alhamdulillah. Strike lagi. Kan tengah yang kedua. Okay. Okay, strike dah. Tiga ekor. Tengah. Oh, somel tu. Oh, aduh. Ni kali bila ni somel ni. Okay, mantap, mantap, mantap. Oh, strike kan, strike. Aduh, jatuh. Okay, strike. Alhamdulillah. Si curut di tengah daun ni geng. Oh, oh kamera pula. Tengah daun. Tengah daun. Mantap. Lepas dia. Ini pun lagi. Bye-bye. Tahu. Masuk dah. Ha? Ada masuk dah. Ada masuk dah. Ni ada jalan. Mana jalan? Jalan. Nak cari ke? Oh, strut. Oh, pasal sikit. Alhamdulillah. Oh, ada lagi ke Johor? Oh. Alhamdulillah. Tu dia. Eh, lepoh lagi. Ni lagi kat air. Oh, rasa bos. Tu dia. Telah habis mata kain. Hari ni mesti cari pakai spoon lah. Oh, lagi pula. Mantap. Okay, geng. Hari ni mesti pakai spoon lagi. Tumpah orang sodok. Kat tengah. Hari ni main spoon ni. Hari ni tak main gerwang. Okay, oh. Geng. Jom. Sambung lagi. Bye.
Oh, ada sejauh. Oh, strut. Yes. Strut. Sebara kan, sebara. Tu dia. Alhamdulillah. Yang sebara. Eh, gelepo pula dah. Oh. Saya curuk. Tak. Ha?